So sekarang ni perlumbaan di antara ejen gempa dengan siapa pula ni? Kenapa ada Game On? Apa yang berlaku ni? Assalamualaikum guys. So hari ini kita main satu game iaitu ejen Ali OB. So Upin nak jadi ejen Ali pula. Kita bersama Adam Toys, Afifi, Roblox Malay dan juga Rin. So sekarang ni, dia suruh pilih kita nak jadi apa guys. Kita nak jadi ejen Ali ke, ejen Alisa ke, lagi ejen apa kat bawah-bawah ni. Banyaklah, ejen Rudy, ejen Kim, ejen Sam. Macam biasalah, kita nak jadi watak utama iaitu ejen Ali. Alamak, Adam pun jadi ejen Ali lah. Ini siapa ni? Afifi jadi Kim. Okey. Roblox Malay pun cantik nampak. Kan? Kenapa ada kucing kat belakang ni? Top donator rupanya. So, apa yang kita kena buat ni? Adam? Tak apalah, Wei. Welcome to Mata Arena. Wei, nampak guys. Kempak game ni guys. You will start your training as agent here. So, kita kena start training kita lah. Bertindak segera. Apa benda ni guys? Okay, lawan Afifi. Kenapa Abang Arik tak start lagi ni? Alamak. Okay, jap. Okay, so jom kita mulakan. Ya Allah, kenapa ni? Kita nak lalu mana ni guys? Okay, sebagai agent kita kena. Kalau warna hijau kita boleh gerak guys. Warna hijau kita boleh lalu. Okay, tapi berhati-hati eh. Rasa risau pula. Kalau merah jangan pergi sana. Okay, sabar. Agent. Ini agent Upin ke agent Ali? Okay, agent Upin guys. Agent Upin pun jadilah kan. Kita guna suit agent Ali ni. Yes, kita dah berjaya. Tapi Adam lagi power guys. Dia lagi laju. Okay, survive from the electric wave. Siapakah ini? So, kita kena survive daripada electric wave. Kita nak pergi. Wow! Okay, faham. Kena. Wih, kejam guys. Kejam game ni. Lepas tu dia akan tutup balik. Easy lah guys. Easy lah. Come on lah. Whoops. Tapi kita rasa dah kena banyak kali dah. Tapi tak mati-mati juga. Mungkin tak kena lah kot kan. Tak kena. Mungkin jugalah tak kena. Ni siapa ni? Ejen gempa hebat. Sila cepat. Sabar. Ya Allah. Tak fokus guys. Sebab Upin terkejut. Afifi ni macam mana dia boleh lompat dengan kursi roda dia tu kan. Okay. Tapi kita dah berjaya lah. Kira dah berjaya kan. Roblox Malay. Jom. Kita teruskan kita punya perjalanan. Checkpoint seterusnya. Apa kita nak buat? Dia tak ada bagi tahu sesuatu ke? Tolong bagi tahu. Tak ada. dia suruh kita lalu je guys. Kalau bab-bab lompat ni kemol lah. Ini ejen Upin lah. Ya Allah. Aduh, jangan cakap besar. Inilah hasilnya. Kalau korang cakap besar guys. Aduh, Adam Toys pun KO juga eh. Aduh, macam mana nak jadi agent ni kan? Korang nampak je agent Ali tu macam tak berapa betul kan? Tak berapa kuat. Tapi sebenarnya dia power. Kuat guys. So, kita nak pergi atas ni. Yup. Okay. Redirecting. Send intel to the lobby. So, kita kena pergi lobby lah. Menghantar benda ni. Intel tu apa ya? Intel tu bukan macam komputer ke? Okay, tapi tak apalah. Sebagai ejen yang baru. Bahasa-bahasa ejen ni kita memang tak tahu pun. kita kena lalu kat sini juga. Okay. Lepas tu. Terus saja ke hadapan. Okay. Ejen Wan Ashraf pun. Sedang melakukan misi juga. Oops, kuning. Berhati-hati. Korang Adam Toys, berhati-hati. Biar lambat. Yang penting tak mati. Okey, jom semua. Cepat. Kita sebagai, sabar. Ya Allah, siapa yang tak sabar tu? Sebagai seorang ejen, kita kena bersabar, cewa. Pengajaran pertama, guys.
Kita kenalah bersama. Eh, siapa tu? Faris Gamers. Okey, Faris Gamers berjaya juga ke? Rasanya kita dah berjaya ni. Fuh, terbaiklah. Kira alhamdulillah lah kan. Misi pertama berjaya. Tapi tengoklah dia tu pakai kursi roda. Tapi dia lagi laju. Macam manalah kita ni semua. Okay, good job on your first task. So, there will be more obstacle from now on. So, banyak lagi lah halangan-halangan yang kita akan lalui. Apa ni? Okay, best agent akan dilantik lah sebagai agent kan. Agent Upin. Power juga kan sekolah jenis agent Upin ni. Power tak power, kita habiskan dulu eh. Buka. Ready? Tunggulah. Kita sama-sama lah korang. This round have full stage. Ada 4 stage guys. So mission dia memang weh. Ini kena guna kuasa ni guys. Finish all stage and you will become a winner. So kita kena selesaikan misi-misi ini. Okay. Tenang. Ya Allah. Hampir lagi guys. Ya Allah. Licin lah benda ni. Aduh. Licin sangat. Okay, Roblox boleh. Jomlah. Dan ingat benda ni licin guys. So, kena berhati-hati. Sangatlah licin. Okay, sekejap. Whoops. Okay, please. Agent Ali. Saya akan ambil tempat awak. Agent Upin. Aduh, Agent Upin pun boleh kan. Sekejap. Yes. Please, sikit je lagi. Kita takkan. Yang ni macam mana ni? Mana boleh gerak ni guys? Wow. Kena pukul je ni. Nasib baik berjaya. Kena lompat je lah. Adam tak mati eh. Okay. Yang ni, ni bergerak lah korang. So, kita kena lompat sambil bergerak. Easy lah. Come on lah. So, Agent Ali, awak boleh lah. Whoops. Sabar. Agent Ali ni rasanya dia boleh lah guys. Untuk, ya Allah. Baru je nak suruh Agent Ali tu berhenti kerja kan. Sebab dah jumpa agent yang terbaru iaitu Agent Upin. Tapi nampaknya tak berjaya pula. Siapa jatuh kat bawah tu? Aduh, ada ke? Rasa macam ada kan? Adam Toys. Agent Adam Toys. Okay, so kali ni kita akan bersungguh-sungguh eh. Bersungguh-sungguh lah. Nampak tu. Betapa pro-nya saya sekarang ni. Apa benda ni guys? Kita boleh lalu ke? Kejap. Kita kena mengelak daripada laser-laser ni. Terkena. Sekarang ni Upin ni dalam keadaan bahaya. Sebab rambut dia tu guys. Rambut dia tu sebiji. Sehelai tu guys. Boleh menyebabkan kita terkena laser. Sekarang susah lah nak lompat ni. Macam mana korang? Whoops. Okay. Please. Kita kena lompat. Susah guys. Susah sangat ni. Tapi kita cubalah. Boleh naik macam tu je. Tak boleh. Tak boleh guys. Kena lompat juga ke gold emas. Emas tu lah kan. Okay, kita tak nak buang masa. Yes. Kita dah sampai ke? Adakah kita dah sampai? Okay, siapa? Wan Ashraf dah sampai lah guys. Dia lagi padu daripada Agent Upin. Okay, sekarang ni apa? Laser dah mati dah dia. Nampaknya. Agent Upin. Wih. Apa benda ni? Lari je ke? Kita kena lari je ke? Lari je. Aduh, kalau lari je. Easy je lah. Bagilah senjata kan. Barulah power sikit. Cuba bagi senjata kat Agent Upin ni. Dia, apa ni orang kata? Sniper. Boleh hilang benda tu. So, kena cepat guys. Boleh hilang. Benda tu boleh hilang. So, kita kena buat. Salah. Tersilap langkah. Buruk padah je. Ya Allah. Okay. Kita dah naik atas dah tadi. Tapi kita tersilap langkah korang. So, menyebabkan kita jatuh ke bawah. Yang ni kena naik atas ke? Okay. Lepas tu. Macam mana kita nak pergi atas tu? Mana sampai? Okay. Dia paling hilang-hilang rupanya. Okay. Faham. Ingatkan dia suruh kita lompat je. Maksudnya, tadi Agent Upin ni taklah salah kan? Sebab benda tu hilang. Hari tunggu, Roblox boleh kata tunggu. Okay. Tapi yang ni mana boleh tunggu kan? Sebab
Ya, kita kena berebut tempat Ejen Ali. Kalau Upin tunggu korang, habislah. Habislah korang lah yang menang. Kami sekarang ni Wan Ashraf di stesen ke-10. Cepatlah tangga tu mana. Wujud pun. Nak marah dulu kan. Barulah ada. Ya Allah, tolong. Tolong. Weh. Aduh, streslah macam ni. Streslah macam ni. Aduh, kita dah nak sampai di atas tu. Aduh, kenapa kita boleh terjatuh secara tiba-tiba? Ya Allah, jatuh lagi. Ya Allah. Ah. Stres. Aduh, mana tangga tu? Tolonglah. Hai, tak boleh cepatlah guys. Kita kena fokus juga. So, Ejen Upin tengah belajar untuk sebenarnya kita kena buat kerja dengan apa ni, dengan fokus. Fokus Ejen Upin. Mana tangga seterusnya? Wujud pun. Baru nak marah kan. Aduh, dah naik atas sangat dah ni. Kalau jatuh, kejam guys. Wow. Okey. Bila nak sampai ni? Oh, sikit je lagi, sikit lagi. Tangga seterusnya. Tangga seterusnya, cepatlah wujud lawak. Wujud pun. Okey, please. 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 Yes. Kita akan berjaya menjadi orang yang ketiga guys eh. Sebab Gempur Hebat dan juga Wan Ashraf dah menang dah. Gempur Hebat Justice 11. So, kita kena... Oh, kita kena follow. Kita kena follow dia. So, ini laluan dia, guys. Wish. Besar juga mata ni. Mata kan? Abang Arik ni main sebut je. Betul lah, mata kan? Arena ke, mata ke, tak tahulah. Dah lama dah tak tengok Ejen Ali ni sebenarnya. Okay. So, kita nak pergi mana? Masuk ni. Okay. Dah stage ke-10. Weh, Gempur Hebat. Nampaknya, adakah Gempur Hebat yang akan menggantikan tempat Ejen Ali? Dah menang lah ni. So macam mana? Weh, apa yang kena buat ni? Aduh, tak tahulah pula. Okay, lepas tu guys, looks like we are experience blackout. Weh, apa ni guys? Sebenarnya apa yang dia nak kita buat? Kan, Ejen Upin ni, dia main lompat je. Dia kalau bab-bab laser ni, dia tak peduli dah. dia teruskan. Repair the power. Okay. So, sekarang ni, kita kena repair. Ini macam gym ni, guys. Okay. Kita kena repair electric lah. Sebab kita punya station ni, kita punya tempat ni, tak ada elektrik. Elektrik rosak. Sebagai seorang ejen, kita kenalah. Kita kenalah memperbetulkan apa yang tak betul. Sebelum tu, dia boleh naik atas ni. Kejap. Boleh. Okey, so kita kena kejar si Gempur Hebat ni. Apa yang tak boleh naik ni? Okey, boleh je. Boleh je. Boleh. Lepas tu, checkpoint. So, mana tempat tu? Kiri ke kanan? Gempur Hebat? Gempur Hebat ni, dia... Ex-Agent Ali. Salah tempat lah. Aduh, rugi je kita ikut Gempur Hebat ni. Kalau tak, kita dah menang lah tadi. Aduh, tapi tak apa. So, ada angin yang bertiup kencang kat situ. Tapi kita relax je, santai-santai je. Tak boleh kena lah benda tu. Kena lompat. Aduh lah. Kita ni macam salah jalan. Okay, yang ni kita kena tunggu kot. Kena tunggu, mungkin dia akan berhenti. Adakah dia akan berhenti? Weh, takkan dia tak berhenti? Takkan kita nak lalu je? Weh, pelik lah game ni. Lompat kot. Weh, sama je. Macam tak kena kan kalau lompat kan? Okey. Gempur Hebat. Mana? Ejen Gempur guys eh. Okey. So, sekarang ini Ejen Gempur. Weh, kita kena... Wow. Okey, kita kena buka ni guys. Weh, susah juga guys. Keras. Yes, berjaya. So, kita repair ni ke yang rosaknya. Aduh, nasib baik adalah Gempur Hebat ni. Bolehlah tolong sekali kan. For your next mission. Okay, apa next mission kita? It will be held outside the arena. So, kita kena keluar ke arena ke? Okay, jap. Okay,
좀 걔도 보러 가서는 So 기타 끊어보기 사이버 사이언스 That's all 이쁘지? 오케이 오케이 So 아담 떨 스폰 나한테 띵가 자오라니 하 예. 아두 아담 떨 쭈빨 아담 떨 스카트나 자디 에젠 겐 아 takkanlah Upin pula diterima jadi ejen Okay So sekarang ni perlumbaan Di antara ejen Gempa Dengan Siapa pula ni? Kenapa ada Game Ons? Apa yang berlaku ni? Weh This batch is located Apa ni? Finish line Will be announced Okay ni batch dia kot Ni batch dia Yeah Dapat pun Okay batch yang pertama dah dapat Kita kena follow je ke si Iman tu guys? Aduh, yang ni siapa? Oyen! Oyen! Iman! Oyen dengan Iman? Nampaknya diorang tengah buat apa eh? Aduh, tak faham lah kenapa tiba-tiba mereka ada ni? Apa yang berlaku? Wih, seram juga macam ni. Okey, dah jumpa dah batch yang seterusnya. Teruskan perjalanan! Wih! Kita tak boleh langgar dia ke? Man! Iman! Iman! Wih! Iman telah di apa ni guys? Dia dah jadi macam apa eh? Macam dah dirasuk hantu. Iman dah dirasuk hantu guys. Aduh, tapi kita ada satu base lagi yang kita kena cari. Di manakah dia? Buka. Okey, adakah kat sini? Adakah kat sini? Wih, bukan. Bukan. Oh, ye. Kat sini. Dah jumpa. Wih, kenapa? Kenapa, guys? Kita kena lompat ke? Okey, jap. Rasanya, abang dah tahu kita kena lompat satu-satu. Rupanya susah juga. Okey, jap. Dapat. Ah! Alhamdulillah. Dah dapat dah. Let's go. Jom. Kita teruskan perjalanan kita. Ke mana eh? Dia tak bagi tahu kan? Dia tak bagi tahu ke mana? Oh, dah ada. Ah, ada pun dia bagi tahu. Seram juga guys. Kalau tak ada kan, kita ni bukan tahu. Sekarang kita kena selamatkan siapa tu? Adam Toys. Awak boleh buat. Yakinlah. Ah, tapi itulah ejen Upin akan pastikan yang saya akan menggantikan ejen Ali. Jom kita tinggalkan kawan-kawan kita. Bukan sebab kita tak suka mereka, tetapi sebab kita nak jadi ejen yang terbaik guys. Yes, alhamdulillah. Congratulations. You have finished the mission katanya. So, kita nak buat apa? You will be sent to the arena back. So, kita kena pergi arena lah. Make sure to get ready for the last round. Oh, ada round yang terakhir. Wih, padu. So, for the last round, you will be given a badge. This badge is like your life. Okay. So, dia akan bagi kita badge, guys. You need to capture two capture point and find the other three badge. Maksud dia apa eh? Capture apa? Bukalah. Once you capture dia, tak faham lah. Kita teruskan je lah. Wih, Rin dah kat depan. Sejak bila Rin kat depan kita ni? Wih, sedih kita macam ni guys. Nampaknya kita dah tertinggal jauh ni. Ni pula siapa? Ni For Gaming X. Wih, Agent For Gaming X. Dan juga Agent Wani Dude pun join sekali juga. Oh, diorang baru join. Kita dah habis. Kita dah menang lah guys. Okay, sekarang ni Gempa Hebat tengah kejar Agent Upin guys. So, kita kena teruskan perjalanan. Kita kena ambil ke benda ni? Kita kena ambil ni guys. Cepat. Jangan bagi Gempa Hebat bergerak dahulu. Sebab hanya seorang sahaja yang akan terpilih. Okey, dah. Okey, dah dapat dah. Apa ni? Wih, tembak ke? Pum! Wih, boleh tembak! Tembak dia! Ya! Tembak dia! Wih, risau! Wih, macam mana ni? Okey, jap. Kita kena ambil ni juga. Okey. Wih, jangan tembak lah, wih. Bersainglah secara sehat. Okey, jap. Okey, dah berjaya. Jom kita tembak dia. Ya. Wih, sekarang ni what a nice performance from Jenny, guys. Alhamdulillah. Kita dah berjaya, tapi kita kena capture apa yang dia kata tu. Aduh, apa yang berlaku ni? Kita kena tangkap. Kita kena tembak dia, guys. Wih, tapi
그걸로 있다미 마찬가지라 기특근에 대인바 힌 단주가 기특근에 에일락엔 나라마 생사마 기특근에 에일락니 오케이 잡잡잡잡 오케이 플리즈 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 와우 끝내라기 왜 수사하니 어쩌니 가이스 수사상하니 와우 오케이 파트 기특근에 기특근에 띵어 올리 올라빠 이 더블리라 기특 더블리 관랑 오 블리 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 자 와서 달리는 기타 파스티 약간 뭐 자유 오케이 우오우 예스 테마 에이 마나 마나 신자트 기드 마나 신자트 기드 오케이 가드 우오우 오케이 기드 동구행리 가이스 오케이 바로 기드 팀바 아 미야 람바 양판팅 벌 자유 오 리무 웁스 오케이 자 기드 동구 라기 왜 그나 구나 택틱 마쳤니 이거 에 그나프 수사 생각할 때 마이니 아 끝나 본 오케이 자 기드 팀바 오 닦고라 닦고라 가이스 아! 오케이. 만나기. 예스, 기타 블리 다탕탕다. 부기 듣고 가, 오, 블리. 오, 기타 블리 디스트로이 되버쟁이. 야, 와, 따블로 대박, 분. 아스타피로아짐. 기타 블리 디스트로이 마쟁 투지. 오케이. So, 앞에 yang berlaku? Adakah kita dah menang? Congratulations. Eh, awak yang tembak saya, eh. For a good performance. Okay. Adam Toys tengah berjuang lagi tu. Okay, you show your courage, courage, to protect Mata Arena. Without wasting our time, Mata Arena champion will award to Agent Opin! Yay! Tengok tu guys, ke atas tu. So, Opin ada kerja sebagai agent! Yay! Nampaknya awak ni, tahulah awak tak terpilih. Tahulah awak tak terpilih. Awak nak lawan saya eh. Ambil eh. Tembak dia. Tembak dia. Mana. Tak kena. Jom lari. Okey, jap kita sembunyi jap guys. Boom! Dia kena. Itulah tactical. Sebagai agent, kita kena ada tactical guys. Mana dia? Jangan keluar kat sini. Boom! Kena juga. Wait, dia dah terdekat. Okey, jap. Okay, dia akan pooh, kena lagi guys. Kena lagi, dia akan datang lagi. Sini. Pooh, tak kena. Kali ni, Agent Upin yang kena guys. Peperangan di antara gempa hebat dan juga Agent Upin. Agent Upin sebenarnya telah terpilih menjadi agent yang akan menggantikan Agent Ali. Tetapi, gempa hebat ni guys. Dia tak puas hati. Dia nak kill kita. Tapi kita takkan, apa ni kita takkan benarkan dia berjaya. Boom! So kita lari lah guys. Kita jangan apa dia orang kata. Kita jangan alayan dia sangat. Wih, senjata ring power lah. Wih, power. So, itu sajalah guys. Daripada Agent Upin. Tahniah kepada Agent Upin. Kerana terpilih. Agent Faris Gamers pun terpilih ke? Ataupun belum berjaya lagi? Agent Wan Ashraf? Mungkin mereka tak berjaya lagi. Sebab, Agent Upin lah satu-satunya yang terpilih untuk kali ini. Nantikan Agent Upin. Adam Toys pun berjaya. Yeay. Alhamdulillah. Ramai yang berjaya kan? Tapi itulah, berjaya tetapi yang pertama adalah Agent Upin.